Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad M. Afiq bin Aslan, bernombor metrik C20A1084. Hari ini saya akan membentangkan sedikit berkaitan seminar isu semasa, iaitu bertajuk iaitu penggunaan perisian aplikasi teknologi maklumat dan komunikasi meningkatkan integrasi dominan pembelajaran dalam karya murid belajar seni visual. Okey, di dalam tajuk ini terdapat dua bahagian, iaitu kesan baik dan kesan buruk. Antara kebaikan penggunaan perisian aplikasi teknologi maklumat dan komunikasi ini dalam pembelajaran seni visual ialah mampu menarik minat dan motivasi murid. Yang kedua ialah membantu murid mengekspresikan perasaan dan menyatakan maksud yang ingin disampaikan melalui lukisan secara maya ataupun menggunakan perisian. Seterusnya, yang ketiga ialah meningkatkan ilmu pengetahuan berkaitan teknologi maklumat ataupun perisian teknologi maklumat yang terkini. Yang terakhir ialah mendidik pelajar untuk lebih kreatif, ekspresif dan aktif dalam pembelajaran seni visual. Seterusnya ialah kesan buruk penggunaan perisian aplikasi teknologi maklumat dan komunikasi ini dalam bidang pengajaran seni visual ialah guru tidak menggunakan perisian aplikasi teknologi maklumat ini dalam pengajaran dan pembelajaran mereka. Hal ini kerana guru kurang pengetahuan dan tidak menguasai teknologi maklumat ataupun perisian aplikasi ini. Seterusnya ialah sikap guru dan penerimaan guru terhadap teknologi maklumat ini, iaitu merupakan kesan buruk yang kedua. Yang ketiga ialah guru perlu mencapai tahap kecakapan teknologi yang membolehkan mereka memahami dan mampu menguasai integrasi teknologi maklumat ini dalam pengajaran dan pembelajaran mereka sewaktu di dalam kelas. Yang terakhir ialah penggunaan teknologi maklumat ini tidak dijadikan amalan ataupun praktis dalam PDP guru di dalam kelas kerana kurang pengalaman mengajar menggunakan perisian aplikasi teknologi maklumat ini. Kesimpulannya, media ataupun teknologi maklumat ini berperanan untuk menimbulkan rangsangan keinginan murid untuk mengetahui sesuatu dan menjadikan pembelajaran lebih baik dan menarik. Guru perlulah lebih kreatif dalam mengolah corak dan strategi pengajaran dan pembelajaran apabila menggunakan aplikasi teknologi maklumat ini. Sekian, terima kasih.